Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat buku pandan. Boleh makan sejuk-sejuk tengah buka puasa. Sedapnya. Okay, first korang ambil 3 helai daun pandan. Potong kecil-kecil. And then ambil 1 liter air. Guna sebahagian air tu untuk blend daun pandan ni. Ada tapis sebab kita nak air pandan tu. Okay, lebihan air kosong tadi letak dalam periuk. And then campurkan balik air pandan tadi. So, total jadilah 1 liter balik. So, boleh tambahkan pewarna hijau sikit untuk bagi lagi cantik. And then, tambahkan 1/2 cup sugar. And then masukkan 10 gram serbuk agar-agar. Lepas tu korang didihkan. Bagi ni didih macam ni. Lepas tu letak dalam tray. Letaklah peti sejuk. Bagi dia sejuk and solid sekejap lah. Okay, kemudian kita masak kita punya sagu. So depend korang nak buat warna hijau, boleh nak warna pink ke biru ke, tak kisah. And then potong kita punya agar-agar tadi. And now kita nak buat kuah. So untuk kuah kita perlukan 1 kotak kecil whipping cream. Korang whisk sikit, tapi jangan kembang sangat tau. Kembang sikit je. And then kita perlukan susu Marigold HL. Susu HL ni high calcium. And then kita gunakan 1 cup saja untuk jadikan base kita punya kuah lah. And then next kita perlukan Marigold creamer manis. Yang ni senang, boleh buka dekat atas. So kita perlukan 1/4 cawan sahaja. And then last kali kita perlukan Marigold Chef Selection Creamer Sejat. Yang ni korang tambahkan 1 cup. Ni yang bagi rasa lemak-lemak dekat ujung-ujung lah. Okay, next, tambahkan 1 cup air kelapa fresh. And itu sahaja. Kalau korang nak jadikan warna hijau juga boleh. Kalau tak nak pun tak apa, buku pandan kan semua benda kena buat warna hijau. So ambil ais. And then korang letakkan agar-agar tadi. Lepas tu letakkan nata di koko dekat atas. Kemudian tambahkan buah lychee. Lychee lagi. Okay, kita letakkan sagu yang kita masak tadi. And then isi kelapa fresh. And then tuangkan kita punya susu tadi dekat atas. So korang akan dapat aroma pandan ni campur dengan rasa lemak-lemak susu. And then dia tak manis sangat tau, tapi sangat sedap and very refreshing dengan air kelapa dekat dalam. Dia punya rasa creamy susu tu campur dengan fresh air kelapa and then aroma pandan, campur semua sedap, dia tak manis sangat. So perfect untuk buat buka puasa nanti.